Korang nak tahu perambut yang macam mana yang nak pakai kalau masa mancing dekat pelantar? Korang nak tahu teknik apa nak pakai masa mancing dekat laut dalam? Kalau korang ada plan untuk nak pakai ikan monster, stay tune. Jom ikut kami. Let's go. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hello sahabat Sobi. Kita orang baru balik daripada trip 4 hari 4 malam dekat pelantar dengan pipeline Terengganu. Walaupun 3 hari 3 malam kami kena badai, tapi Alhamdulillah hari keempat ada rezeki untuk kami. Angin makin reda dan air pun makin tenang. So adalah juga buatan laut dalam untuk dibawa balik. Alhamdulillah. So episod kali ini kami nak kongsi tentang dua jenis perambut yang mesti korang tahu kalau korang nak mancing laut dalam. Dan kami akan kongsikan juga tentang teknik-teknik petua-petua yang mesti korang tahu kalau nak gunakan perambut ni, umpan apa nak pakai, cara nak pasang umpan dan semua-semualah yang mesti korang tahu. Sebab kalau cuma tahu cara nak buat perambut ni tapi tak tahu teknik cara nak gunakan perambut ni, kebaran kalian untuk bangun dah kumpau memanglah tinggi. So hang kumpau, hang tolong cover part untuk buat perambut ni, boleh tak? No hal bro, nanti part teknik-teknik pendekar bangau hang cover pula. Alright bro, Roger and out. Alright, dua perambut yang aku nak tunjukkan ni dah banyak jasa kat aku kalau aku mancing dekat laut dalam. Tak kisahlah aku mancing dekat pelantar ke, aku mancing dekat pipeline ke, aku mancing dekat Z-Zone Port Klang sekalipun, dan sampai ke Thailand, dekat Koh Adang, dekat Andaman, memang inilah perambut yang aku gunakan. Okey, untuk perambut pertama selalu je aku nampak kawan-kawan aku guna dan korang pun mungkin tahu perambut jenis ni. Tapi banyak kali aku tengok kawan-kawan aku buat dengan cara yang salah. Okey, macam mana kawan aku buat? Banyaknya buat macam ini. So, nampak apa salah? Dan yang paling ramai sekali buat adalah macam ni. Yang paling salah sekali. Alright. So, cara yang betul dia adalah macam ini. So, tak apa nampak kan apa yang betul, apa yang salah. Okey, ni yang betul, ini dua yang salah, ini yang paling salah. So, nak tahu? Jom kita ke close up. Aku tunjuk detail kat sana. Alright, let's go. Okey, sebelum aku explain apa silapnya pada dua jenis simpulan perambut ni. Okey, aku nak explain dulu kenapa untuk buat perambut laut dalam aku gunakan dua pasang mata kail macam ni. Okey. Tujuan dia, bila kita mancing laut dalam dan target kita tu target ikan monster. So, kita punya umpan lazimnya bersaiz besar. Alright. Sama ada umpan hidup, okey, ikan sotong, udang ataupun umpan mati. Lazimnya memang kita pakai umpan yang bersaiz besar. Okey, so bila kita pakai dua set mata kail macam ni, umpan tu akan dapat dipegang dengan lebih kemas. Okey. So, dia tak terlucutlah umpan tu, boleh bertahan lama lah. Okey. Alright, jom kita tengok apa silapnya pada dua jenis ikatan perambut ni yang lazimnya aku selalu tengok kawan-kawan aku buat. Lazimnya yang digunakan, yang dibuat oleh kawan-kawan aku adalah dia akan ikat mata kail sebelah atas dahulu. Kemudian ikat mata kail sebelah bawah. Masalahnya bila ikat mata kail macam ni adalah, pertama sekali adalah ini dia masalah dia. Okey, ukuran kita tadi tu kadang-kadang tersilap. Yang sebelah bawah ni jadi pendek tagline dia dan susah nak buat ikatan ataupun nanti simpulan yang terhasil tu, lilitan yang terhasil tak cukup panjang, tak cukup banyak. So, ikatan tu jadi tak kuat. Okey, aku buat lagi sekali. Kali ni aku panjangkan tagline supaya tak jadi macam tadi. Okey, katakan aku ukur, aku nak perlukan sekitar 1 inci jarak antara dua mata. Dengan kaedah ni, masalah pertama yang kita akan hadapi adalah, okey, tadi macam aku cakap, aku perlukan jarak sekitar 1 inci antara dua mata. Tapi bila aku kemaskan mata kail ni, okey, kalau korang tengok, okey, aku kemaskan. Tadi yang jarak aku nakkan 1 inci dah jadi sekitar hampir 2 inci. Kedua, bila kita ikat macam ni, okey, perasan tak mata kail tu tak jadi selari. Satu menghadap sana, satu menghadap sini. Dan memang itulah dia akan berlaku. Okey, sama tak yang tadi aku tunjuk? Okey, sudah tahu apa silap dia pada kaedah ini, kan? So, apa pula masalah pada ni? Yang aku cakap ini paling salah sekali. Okey, yang ini pertamanya memang dah gunakan kaedah yang sama cara nak hasilkan yang tadi ni. Okey, keduanya kesalahan dia adalah pada pemilihan mata kail. Okey, kalau korang nak buat dua mata kail yang diikat secara macam ini, okey, selari macam ni, kena make sure mata kail yang digunakan adalah dari jenis octopus hook ataupun
jenis macam ni lah. Ni nama dia octopus hook, di mana dekat cincin dia ada 45 degree ke belakang, supaya bila kita buat, kita ikat mata kail kita, kedudukan tali perambut tu dia akan tegak macam ni. Alright, so kalau kita tengok yang macam ni, nampak tak? Dia jadi ke situ kan. Jadi nama dia mata kail ni, nama dia live bait hook. So dia tak sesuai macam ni. Kalau korang gunakan kaedah satu mata, okey, boleh gunakan mata kail ni. Alright, so jom aku tunjukkan kaedah cara aku buat. Tolak tepi dulu. Okey, jom aku tunjuk cara aku buat. Okey, first kali kita perlukan adalah tali perambut. Okey, lazimnya aku akan pakai tali perambut sekitar macam ni lah, 60, 80, 100. So kalau target ikan aku tu bersaiz 10 kilo ke atas, so memang aku akan pakai saiz 100 pound punya perambut. Dan ingat, kalau target korang punya pancingan tu adalah spesies snapper. Snapper ni jenis ikan merah, ikan jenaha. Okey, keluarga dia tu lah. Make sure korang pakai perambut yang besar-besar. Sebab jenis ikan snapper ni dia bergerak secara berkumpulan. Okey, so kalau dalam ramai-ramai korang pancing tu ada seorang je yang terlepas, terlucut, lepas tu semua satu kumpulan ikan tu akan lari. So kebarangkalian kumpau tu meningkat. Alright. Okey, seterusnya kita bukan, so biasalah mata kail. Okey, mata kail aku biasa memang ini mata kail favourite aku. Biasanya aku pakai Daiichi. Kenapa aku pakai ni, aku dah explain dalam video sebelum ni. Kalau target aku target monster, lazimnya aku akan pakai saiz 50 ataupun kadang-kadang sampai ke saiz 60. Okey, untuk kaedah ni, apa kita perlu buat adalah tali perambut tu potong siap-siap. Okey, kalau korang perlukan pakai untuk dua depa, korang potong siap-siap sepanjang 2 depa. Seterusnya, kalau berbanding yang tadi tu, kalau kaedah yang aku tunjuk yang mula tadi tu, kaedah yang ni lazimnya orang akan ikat mata kail yang sebelah atas dulu. Tapi kaedah yang aku akan tunjuk korang ni adalah aku akan ikat mata kail yang sebelah bawah dulu. Alright. So, dan dia terbalik. Lazimnya kalau macam tadi tu, kita masukkan ni dan kita gunakan tali tagline ni untuk kita ikat. Okey, tapi dalam kaedah ni, tali pada dia punya main perambut tu yang aku akan lilitkan pada mata kail. Okey, ni ingat, kepak ke bawah ni dan aku pusing. So, terus dia pusing, buat macam 9 knot biasa. Lazimnya okey lah sekitar 6-8 lilitan macam tu lah. So, bila macam ni, ending perambut tu kita masukkan semula ke dalam cincin mata kail dari bawah pula. So, dan tarik. Okey, seterusnya baru kita masukkan mata kail kedua. Sama juga kaedah dia. Okey, ini mata kail dia. Masukkan dari bawah. Okey, kalau korang tengok sini, lazimnya memang aku akan pakai macam ni lah. Kalau aku pakai saiz 5, aku akan pakai mata kail kedua aku saiz 3, 30. Sebab mata kail kedua ni tujuannya lebih kepada tujuan untuk memegang umpan dari tu. Alright. Dan di samping dia meningkatkan dia punya kebarangkalian hook untuk ikan tu. Okey. Seterusnya, aku akan setting berapa jarak aku nak untuk mata kail kedua ni. So dia depend pada jenis umpan aku pakai. Kalau umpan tu jenis umpan hijau, ikan seko ataupun ikan slice seko, mata kail aku mungkin agak jarak sikit. Tapi kalau umpan yang aku gunakan tu jenis ikan potong, okey. So ataupun janggut sotong. So jarak aku perlukan sekitar 1 inci. Okey, tengok tak? So jarak 1 inci, kita setkan terus. Buat kaedah yang sama tadi balik. Link masukkan dari bawah. Kemudian nak kemaskan, cakupkan mata kail yang bawah ni pada mana-mana dan kita tarik. So kaedah ni kalau korang tengok, kalau kita dah set dia punya jarak tu sebagai jarak 1 inci, dia tak akan berubah dah. Tak berlaku macam yang kaedah yang pertama tadi ni. Okey, dan di samping mata kail dia akan duduk tegak menghadap satu side. Dan korang jangan risau, nanti mungkin akan korang rasa mata kail ni macam boleh cabut je. Tak apa, sebenarnya mata kail ni lagi ikan tu tarik, ikatan pada mata kail tu akan jadi makin kuat. Takkan terlucut simpulan tu, melainkan putus je. Depend pada kekuatan tali pancing tu. Kelebihan lain, nak simpan mata kail ni ke, sangat mudah lah. Nak simpan ke ataupun tiba-tiba katakan putus sebelah bawah je. Nak simpan dia, nak buka dia cukup mudah, korang potong je, tolak je balik dan boleh tanggalkan. Tiba-tiba nak pasang mata kail baru, sebelah atas ni, ulang je balik yang tadi, masuk aja dan buat simpulan tadi sama je. Pusing balik dia sekali.
So itulah dia kaedah dia. So kalau korang latih 2-3 kali, perambut yang sangat mudah. Alright, InsyaAllah menjadi. So kita sambung pada perambut yang kedua yang aku tunjuk korang untuk mancing monster. Jom. Sekejap, aku nak korang tahu yang aku buat video-video dalam channel ni bukan untuk aku nak buat duit. Aku buat video-video ni semata-mata untuk aku kongsikan apa yang aku tahu, yang mana mungkin ada bagi manfaat pada pemancing-pemancing macam kita ni. So dekat akhir video nanti kalau korang rasa video ni tak ada bagi manfaat, okey, video ni berapu je, korang tolong tekan butang dislike dan juga korang komen apa benda kat bawah tu. So nanti aku tahu apa yang tak betul dan aku boleh perbaiki. Tapi kalau korang rasa video ni ada bagi manfaat, tolong aku, korang tolong dengan tekan butang like, korang tolong komen dekat bawah, korang tolong subscribe dan juga korang tolong share video-video dari channel ni supaya kawan-kawan kita semua dapat manfaat. Alright, so dah tahu dah kan apa yang betul, apa yang salah. So rupa sebenar dia lebih kurang macam ni lah. Okey, dia ada 2 mata ke depan dan panjang sekitar 2 depa ataupun 1 depa setengah, depend berapa jarak antara kita dengan rakan sebelah kita. Okey, kalau terlalu panjang pun nanti akan berbelit dengan rakan sebelah. Okey, so lazimnya memang 1 depa setengah ke 2 depa. Dan di hujung ni aku ikat guna figure 8 knot. Kalau nak tahu macam mana cara ikat ni, boleh tengok video ni. Okey. Dan jom kita terus ke perambut kedua. Okey, macam mana rupa perambut kedua? Okey, ni dia. Pernah tengok tak dekat mana pendekar abang tunjukkan? Okey, ini sebenarnya adalah perambut T-knot. Okey, sama ada 2 mata, 3 mata, 4 mata, 5 mata terpulang. So, okey, ni bukan saiz sebenar. Saiz sebenar antara jarak mata ni adalah sekitar 1 kaki setengah lah. Okey, yang biasa aku gunakan kalau untuk monster. Tapi kalau untuk saiz-saiz yang sekilo, kecil-kecil, okey, dalam panjang-panjang setengah kaki pun dah okey dah sebenarnya. Okey, dekat atas pun sama juga figure 8 knot. Dan sebelah bawah memang saja gelung dia besar untuk ikat batu ladung. Dan nak tahu detail tentang perambut T-knot ni, korang boleh refer kat video sini. Aku dah pernah cerita sebelum ni, aku dah cerita panjang lebar dekat sana. Korang boleh refer sana. Okey, untuk teknik-teknik dan juga petua cara nak gunakan kedua-dua perambut yang aku tunjukkan ni, korang boleh refer pada video yang ni. Pendekar Bangau akan cerita panjang lebar dekat sana. Alright, terima kasih. Adios. Wassalam.